Morning. Hello, kat mana? Lautan ke apa? Lalu depan golf Depan golf? Lalu depan golf. Depan golf. Oh, okey. Kau dah on road dah? Ha? On road je ke hari ni? Apa dia? Tak masuk hutan hari ni? Tak masuk hutan ke? Tak masuk pun. Oh, okey. Okey. Kau dekat mana ni? Aku mau keluar situ. Aku mau keluar situ. Abang jumpa mana? Okey. Kau nak pergi street man. Okey. Kita ke arah street man. Di situ lah. Ha? Lady kat depan sana. Assalamualaikum guys. Apa khabar? Hari ni kita naik Marin Nicasio SE Japan. This one we can call it a hybrid bike lah. Tapi dia dalam kategori gravel sebenarnya. Body steel. Ada penumpang. Ni nak masuk hutan tapi sekejap tunggu kawan-kawan. Where's there? Oh, there. My friend's over there, Kayuh. Hey. Hello. Kat mana? Ha? Ni kat mana? Speed mat. Oh, aku dekat Alamanda. Alamanda? Kau nak tu dah naik bukit. Oh, kau nak naik bukit eh? Dah lepas naik bukit, nak pusing bawah. Nak pergi, okey. Aku pergi, aku tunggu kat speed mat. Tak payah. Aku tunggu kat speed mat. Kau tunggu depan street man. Ada speed mat tu. So, we are going to U-turn to waiting for my friends there. Over there, speed mat. Masuk hutan nak? Masuk? Nampak Aku tengah berak boleh bangun lah. Aduh. Boleh. Oh, ni masuk bukit ke? Boleh ke? Bukit kecil. Bukit kita turun. Kubur je lah. Bukit kita turun tu. Bukit turun. Bukit kita turun tu. Kalau bukit ni Imam aku menolak lah. Lebih tu masuk. Assalamualaikum. Alah, lupa nak masuk Kan? Aduh. Mana pintu? Depan tu lah kat pondok basikal tu. Mana pintu masuk ni? Ya, dekat. Kayuh hall my Sini pun okey ke? Sini je. Naik dulu.
Nanti aku slow pula. Itulah pasal. Dua-dua tak ada dua. Mamat tenggelam pula. Oh. Go. Tak tukar gear tu. Dia punya ringan pun berat ni. Aduh. Dangerous, Kayuh, dangerous. This one is dangerous, Kayuh. Oh. Kayuh turun tu. Boleh, go. Come. Yes, ya. Come, baby. Come. Jangan dia minat, lepas tu minta lagi. Syang Syang lah. Naik bukit. Ni peringan ni. Nak. Bijak. Wah. Come. Come. Nak. Jom. Boleh. Aku bawa? Patah balik. Naik. Aku nak kena menolak ni korang. Jom, come. Cepat. Come. Ini kalau boleh naik memang power. Pegang. Yang dah elok. Pergi sini. Yahoo!
Masuk air. Oi, macam nak basikal 16 kilo, budak 12 kilo, 28 kilo. Ni beban. Oi, lepas oi. Aduh. Oh, duduk. Dik. Batu. Mana sini? Okay guys. Okay. Capek. Dia kalau